Assalamualaikum dan salam sejahtera. Agenda awani pada malam ini kita berikan tumpuan kepada laporan oleh World Economic Forum yang menyifatkan tahun 2024 sebagai tahun pilihan raya, yang mana sekitar 50 negara akan berdepan dengan pilihan raya, termasuklah di Amerika Syarikat, di United Kingdom secara perundangan yang mereka harus laksanakan pilihan raya sebelum Januari 2025, di Rusia pada Mac, di Indonesia pada Februari, di India dan juga beberapa negara lain di Afrika. Ketika ini Kongo sedang berdepan dengan pilihan raya, tapi South Afrika Selatan pada tahun depan. Tapi apa maknanya pilihan raya ini kepada dunia? Memandangkan Ketua Pengarah Ekonomis memberikan satu bayangan bahawa pilihan raya ini sama ada pemilihan tersebut akan terus sticks to illiberal demokrasi ataupun pemilihan berbanding dengan liberal demokrasi, di antara tyranny and corruption ataupun free will. Dan untuk berikan tinjauan dan pemahaman lebih lanjut berkenaan dengan prospek tahun 2024 dan perubahan kepimpinan negara-negara utama di dunia ini, kita bersama-sama dengan Rizal ketika ini. Terima kasih bersama kami di waktu ini, dan saya jujur saya tak tahulah mana direction kita ni, sebab banyak benda kita boleh kupas. Daripada negara-negara utama dalam G20 akan mengadakan pilihan raya, so perubahan kepimpinan, dan juga pastinya negara-negara ekonomi besar seperti Amerika Syarikat, Rusia, sama ada kalau Trump menang di Amerika, Putin masih lagi di Rusia, nampaknya kita di kawan baik berbanding dengan seteru seperti 5 tahun sebelum ini. So mungkin kita boleh mulakan dahulu, Azhar, berikan sikit bayangan apa yang menarik untuk tahun 2024 dengan pilihan raya yang akan berlangsung ni. So, Assalamualaikum. Terima kasih kerana menjemput saya sekali lagi. Saya rasa apa yang kita boleh lihat secara kasarnya adalah yang menariknya tentang topik pilihan raya dan tahun 2024 ini, jarang sekali kita melihat satu tahun di mana mungkin lebih daripada separuh penduduk dunia akan pergi ke polling booth, akan mengundi untuk kerajaan mereka. Tapi di sini saya nak bangkitkan kenapa perkara ini menarik dan apa mungkin impak daripada sesuatu proses pilihan raya yang berskala besar. Bukan serentak, tapi throughout tahun 2024. Yang pertama, seperti kita semua faham, pilihan raya tentu sekali akan sama ada mengekalkan kerajaan atau mengubah kerajaan. Dan di beberapa negara, seperti yang saudara dah katakan tadi, tentu sekali akan berlaku perubahan kerajaan. Contohnya Indonesia, kerana term ataupun masa untuk Jokowi itu telah lengkap, jadi dia tidak boleh bertanding lagi. Dan tentu sekali kita akan melihat figura baru di Indonesia yang akan memimpin negara Indonesia. Jadi bagi saya contoh di Indonesia ini, oleh kerana dekat dengan kita, mudah kita faham, kita boleh lihat kenapa benda itu penting. Jadi apabila kita ada perubahan kerajaan, tentu sekali akan menjurus kepada perubahan polisi. Jadi daripada segi kacamata antarabangsa, perubahan polisi tentu sekali akan mengakibatkan sama ada polisi-polisi lama itu ditinggalkan terus ataupun ada continuity. Namun begitu, daripada segi mana pun, kita harus faham sedikit perubahan daripada polisi tentu sekali akan memberi impak di peringkat antarabangsa. Kalau saya boleh meloncat sedikit daripada Indonesia ke contohnya India, juga negara yang sangat besar, kita melihat bahawa akan ada juga pilihan raya. Saya jangkakan mungkin tidak ada perubahan yang besar di India. Saya jangkakan Narendra Modi akan terus berkuasa. Tetapi ini juga membangkitkan satu persoalan, kerana kita nampak bahawa India di bawah Modi ini nampaknya agak stabil. Nampaknya ekonominya agak berkembang, dan juga dia telah memainkan peranan yang agak besar di peringkat antarabangsa. Namun begitu, internally di dalam India, Modi ini dianggap sebagai right wing. Dia juga tidak menampakkan apa-apa polisi-polisi untuk mengekang peningkatan tekanan terhadap umat Islam, contohnya di India. Jadi ada juga persoalan yang mengatakan bahawa kalau benar pemimpin sebegini terus diangkat menjadi ataupun diangkat sebagai tampuk kepimpinan negara, adakah ini menunjukkan bahawa rata-rata citizens of the world ataupun majority of the citizens of the world bergerak lebih ke arah conservative politics. Politik yang mungkin lebih keras, yang tidak begitu liberal, tetapi mungkin dapat menunjukkan atau memberikan hasil-hasil yang rakyat perlukan. Jadi kalau di India contohnya, majoriti rakyat mungkin tidak bercakap tentang rights of different religions contohnya, tetapi lebih menekankan tentang pembangunan ekonomi dan juga peranan India di peringkat antarabangsa. Adakah itu apa kehendak masyarakat, ataupun apakah kehendak masyarakat untuk liberal demokrasi itu lebih penting? Itu satu contoh. Kalau daripada India kita pergi pula kepada Amerika Syarikat, ini bagi saya sangat-sangat menarik. Sebab tentu sekali siapa sahaja yang menjadi presiden Amerika Syarikat itu akan memberi kesan, ya, terhadap kestabilan politik dunia dan juga ekonomi, ya, kerana apa jua polisi Amerika Syarikat tentu sekali akan memberi kesan kepada semua negara. Kalau Malaysia tentu sekali kita terkesan, tapi kita negara kecil, ya. Tapi bayangkan negara-negara besar juga terkesan. Contohnya hubungan Amerika dengan China, itu juga akan memberikan kesan kepada negara-negara serantau. Jadi bagi saya, kita telah nampak Biden, ya, di bawah term pertama Biden ini, dia bagi saya tidak efektif. In fact, bagi saya banyak permasalahan dunia pada hari ini, daripada Ukraine ke Timur Tengah, gagal diselesaikan kerana Biden tidak dapat memainkan peranan yang efektif sebagai presiden kuasa besar dunia. Now, persoalannya di sini adalah, walaupun jauh lagi, ya, presidential election di Amerika mungkin September tahun depan, but the point is that kalau kita mahukan seorang leader yang lebih efektif, ini saya ambil contoh seperti India tadi, leader yang mungkin efektif seperti Modi, tapi leader yang efektif di peringkat antarabangsa yang bukan Biden. Dan tentu sekali masyarakat untuk hari inilah, kalau kita lihat polling tu, bekas Presiden Donald Trump dia nampak agak popular. Kerana pada pandangan masyarakat dia adalah seorang pemimpin yang efektif mungkin, ya. Tetapi apakah itu yang dimahukan, atau apakah rakyat lebih mementingkan polisi-polisi yang lebih liberal, yang tidak begitu konservatif dan mungkin dapat memainkan peranan yang lebih efektif, ya, in terms of international relations. Jadi banyak pengamal politik antarabangsa ini dia agak gusar sekarang ni. Kalau Biden tidak menunjukkan kepimpinan yang efektif, ya, daripada sekarang mungkin ke September, bukan sahaja daripada peringkat antarabangsa tapi di dalam Amerika, tentu sekali mendorong Americans untuk vote him out, ya, mungkin untuk memilih leadership yang baru. Untuk hari ini kita nampak Donald Trump lah yang agak popular, tetapi kita tahu polisi Donald Trump itu dan kita tahu ia tentu sekali akan lebih mengubah keadaan geopolitik dunia. Tetapi apa yang penting di sini adalah ramai pengamal politik mengatakan bahawa Trump ini mempunyai persahabatan yang agak akrab, ya. Ini teorinya lah, sukar untuk dibuktikan, tapi persahabatan yang agak akrab dengan Vladimir Putin contohnya. Jadi apakah masa depan Ukraine contohnya? Dan Trump juga kata dia boleh selesaikan masalah di Palestin, di Gaza. Tetapi kita juga ingat, ya, bahawa Trump lah orang yang membuka kedutaan Amerika di Baitul Maqdis. Jadi ini adalah persoalan-persoalan yang besar. Tapi saya rasa pokoknya di sini, inilah kenapa saya merasakan bahawa tahun 2024 dan election 2024 itu penting, siri-siri election ini penting, kerana semua permasalahan yang berlaku pada hari ini, dan kita ada 2 minggu saja lagi sampai penghujung 2023. Kemana arahnya tahun 2024, dan tambahan lagi kalau ada perubahan di dalam tampuk kepimpinan kuasa-kuasa besar, di mana mungkin adakah ia akan memburuk ataupun akan menjadi lebih baik. Tapi berdasarkan kepada kenyataan Rizal tu dan juga trend yang kita lihat sepanjang tahun ini, konservatism itu seolah-olah on the rise, lebih kepada right wing, yeah, di India, di Amerika. Dan kalau kita bawa trend tersebut lebih jauh, ia mungkin akan beri kesan kepada ekonomi dan sudut protectionism policy untuk memastikan bahawa ekonomi negara lebih terjamin, seperti India dah hentikan ekspor bawang sebagai contoh, beras juga itu memberi kesan kepada negara-negara luar dan juga rantai yang bekalan antarabangsa. Jadi melihat kepada the rise of conservatism dan juga kemungkinan berlakunya sekali lagi protectionism policy yang mana cuba untuk dipecahkan oleh Biden sebelum ini, yang dimulakan oleh Trump pada term sebelumnya, apa maknanya itu untuk dunia? So, ini apabila kita bercakap tentang trend ataupun ramai penganalisis atau pengamal politik antarabangsa akan menjenamakan trend ini sebagai democratic deficit. Di mana kita melihat tendensi kecenderungan pengundi-pengundi seperti yang saya katakan adalah lebih kepada pemimpin yang mungkin konservatif tetapi lebih efektif dari kacamata mereka. Tetapi kalau kita bercerita tentang trend ini bukan perkara yang baru. Trend itu sendiri menunjukkan dia ataupun maksud trend itu dia telah berlaku untuk satu jangka masa yang agak panjang dan kita melihat impaknya pada hari ini. Saya masih ingat saya membincangkan tentang trend democratic deficit ini lebih 15 tahun dulu kita dah cakap tentang democratic deficit. Saya ingat apabila pilihan raya di Filipina contohnya, ramai yang mengatakan, oh, is this democratic deficit di Asia Tenggara. Thailand dengan orang yang menerima pemerintahan ketenteraan contohnya, is this democratic deficit. Tapi bagi saya sebab utama democratic deficit ni lah, personally bagi saya adalah kegagalan the liberal movement. Jadi liberal movement ni kalau kita tengok daripada tahun mungkin tahun-tahun seawal 40-an, 50-an dan mungkin peak dia pada tahun 60-an dengan apa yang kita panggil the almost revolution di Paris yang digerakkan himpunan massa yang digerakkan oleh pelajar-pelajar pada waktu itu. Mungkin ada yang masih ingat tentang Danny the Red dan Paris 68 68 69. Jadi golongan liberal ini dia sentiasa menjanjikan sesuatu yang terbaik, bulan dan bintang we can solve the African problem contohnya, we can solve food shortage, we can solve women's issues di dunia dan sebagainya. These are some of the fundamental arguments of the liberal movement or movers lah di dunia ini. Tapi masalahnya setelah lama bercakap tentang idealism golongan liberal ini, nampaknya tidak begitu banyak perubahan yang berlaku. So bagi saya the trend yang menjurus ke arah lebih konservatism ni bagi saya adalah the failure of the liberal movement in itself. Sekarang ini susah kita nak reverse balik. Kerana kalau kita dah bercakap tentang the African problem ni dah berapa banyak, sampai konsert rock pun dah pernah dibuat, African Aid if you remember. Banyak benda-benda ni, but we still are facing the African problem, the food supply, healthcare supply di dunia ini masih tidak serata. Kita juga faham dunia semakin membengkak dengan masalah kapitalisme, di mana lebih mungkin kurang daripada 1/3 populasi dunia ini enjoying more than 2/3 of the global wealth. So these are the issues that people have been talking about since the 40s, 50s, 60s, especially after World War II. In the 50s and 60s dan liberal movement ini menjanjikan untuk memperbaiki keadaan, tetapi apa yang berlaku keadaan menjadi lebih teruk. So that is where if you ask me why the situation is as such is because people with the liberal mindset have often promised too much. Ini saya rasa juga sesuatu yang merisaukan, terutama sekali apabila kita lihat musim-musim pilihan raya ini. Semua negara, Malaysia pun sama. Apabila musim pilihan raya itu datang, janjinya untuk rakyat itu bermacam-macam, pelbagai. Sesuatu yang orang-orang seperti saya kadang-kadang fikirkan ini susah untuk dibuat. Tapi tidak ada masalah kerana ahli politik dia senang untuk berjanji. Especially if you are riding on a liberal punya platform. Ya, terlalu banyak yang boleh dijanjikan kerana the world is in a mess. Ya, jadi banyak yang kita boleh janjikan untuk kita perbaiki. Tapi takkah sekurang-kurang tahun 2023 ni banyak juga tindakan yang dah berjaya? Kalau tengok COP28 sebagai contoh, adanya dana khusus untuk Afrika yang paling teruk terkesan dengan perubahan iklim. So sekurangnya adalah bantuan dari sudut pendanaan itu. Well, the pledge has always been there. You know, dan saya bukan nak claim bahawa tidak ada tendensi untuk menyelesaikan masalah. Cuma bagi saya, the reality on the ground, sama ada masalah itu betul diselesaikan atau tidak, itu adalah perkara yang berbeza. Ya. So of course, kita ada macam-macam dana. Sebenarnya COP28 ini yang barulah. Daripada Rio dulu, macam-macam cerita kalau bab environment ini. You know, but kita tahu banyak daripada money that is being pledged, sebenarnya duit tu tak ada pun. You know, it is being pledged year after year, but the most vulnerable communities in the world are still suffering. Kita dulu berdepan dengan COVID-19, sekarang ini kes meningkat balik, you know, COVID. Dan saya rasa, where are the most vulnerable people in the world? Are they getting bantuan? The supplies to help them in such a situation, food insecurity meningkat. Yeah, of course the issue of environment. Yeah, we have not done very well. We have a lot of theories and strategies about what to do, dan banyak negara pledge dana. Tetapi the reality is, the delivery itu masih tidak mencapai objektif. Ada, saya nak sentuh juga berkenaan dengan trend lihat kepada kerjasama negara-negara di peringkat PBB. Seolah-olah Amerika cuma menyatakan bahawa Rusia sekarang ini isolated, tetapi seolah-olah nampak lebih jelas bahawa Amerika itu yang isolated. Jadi dengan pilihan raya tahun depan ini, adakah itu akan menentukan kuasa, adi kuasa dunia sebenarnya akan terus kekal dengan Amerika ataupun akan beralih ke timur, Rusia ataupun China? Well, this is the thing, right? So, it's a very good question. First, saya kena katakan bahawa apabila kita bercakap tentang kuasa besar, no great power can live in isolation. Kalau you kuasa besar macam mana pun, but you live in isolation, you tidak boleh dianggap sebagai kuasa besar. Now, kita mengambil contoh Amerika Syarikat dan kita mengambil contoh permasalahan yang sangat besar sekarang ni di Gaza, Palestine. Jadi kalau kita lihat Amerika as a leader, dan dia sepatutnya mempunyai banyak leverage, ya. Dia sepatutnya mempunyai banyak pengaruh kepada Israel, kerana dia banyak memberikan bantuan kewangan, bantuan ketenteraan dan sebagainya, ya, kepada Israel. Tetapi nampaknya di bawah Biden ini, instead of America menggunakan leverage dia ke atas Israel untuk mengurangkan civilian casualty, ya, dan untuk mencari jalan penyelesaian, dia seakan-akan mengikut kata Israel. And this has isolated America, especially kalau kita tengok di UN General Assembly, I mean Security Council, of course USA veto. Ya, tapi kita lihat, even United Kingdom, ally terbesar United States of America dalam Security Council, abstain. Dia abstain. Dia tidak undi tidak. Yeah. So memang totally isolated America, right, di dalam Security Council itu. So saya nak bawa satu contoh, sebab orang selalu cakap, oh, this is expected because United States is the biggest supporter of Israel. Now, you have to remember, Ronald Reagan, bekas Presiden Amerika Syarikat, dia ni masih sehingga hari ini dianggap bahawa sekutu Israel sebagai Presiden Amerika, sekutu Israel yang terbesar. Tetapi resolution, saya rasa ada 7 resolution, ya, 508 kalau tak silap saya, 508 sampai 515 Security Council resolution, di mana Amerika voted for Israel untuk menghentikan peperangan di Lebanon. So, United States of America sebagai kuasa besar, dia sebenarnya mampu untuk to be a leader and to tell Israel, enough is enough. Right? Okay, we can support you on many things, but if this is how you act, then we need to say something about it. So, apa yang saya nak katakan, dalam history Amerika ni, pernah sahaja ya, Ronald Reagan contohnya, did not veto, and Ronald Reagan actually voted to stop the war, Israel punya attack on Lebanon. So ini pernah berlaku. Jadi kita tidak boleh katakan bahawa kalau Amerika itu sekutu Israel, dia sentiasa kerana harus menyokong Israel. Tapi kita lihat itulah perkara yang berlaku pada hari ini kerana kelemahan kepimpinan Biden. Dan kita kena ingat, Biden is from the so-called liberal side of the politics in America. So this is what I'm trying to say. The liberal movement has failed. You cannot imagine sebenarnya kalau kita berada tahun 60-an, you cannot imagine a liberal leader would veto for a humanitarian ceasefire. Ini mungkin tidak tak masuk akal. But this is what's happening. Tapi jadi, ada dilema. Kalau katakanlah rakyat Amerika beralih ke arah Republican ataupun menolak Demokrat, memilih Republican, dan yang menang itu bukan DeSantis tapi Trump. So dia mungkin baik untuk dunia, boleh selesaikan masalah Ukraine, walaupun ketua pengarah ekonomis kata mungkin isu Ukraine itu boleh selesai masa 24 jam but at the cost of Ukraine. Tapi dalam masa yang sama kebimbangan kita ialah polisi-polisi seperti ban Muslim countries itu akan kembali yang itu secara langsung memberi kesan pada kita. So ini yang masalahnya kan, telan mati mak, ludah mati bapak kan. So kita berada dalam satu situasi, kita melihat kepada satu kuasa besar dan kita ada dua front runner untuk election dia yang kita sebenarnya pun tak pasti. Kalau Biden terus continue, is it going to be better for the world or not? And if Trump is going to continue, and kita ada experience melihat Trump punya style dan kita gusar juga. So going back to America as a superpower and how they are being isolated, 153 undi di General Assembly that is asking for ceasefire, dan cuma 10 negara. Dan dalam 10 negara itu kebanyakannya adalah negara-negara kepulauan yang tidak mempunyai impact ataupun orang cakap serious power in the world punya geopolitics. So you can imagine, kalau America as a country is being isolated, as a superpower, not just a country, as a superpower is being isolated di United Nations, and coming we have two front runners yang mungkin kita tak tahu ke mana arahnya, dua-dua pun kita rasakan tidak begitu baik. So you can imagine 2024, what the geopolitics is going to look like. So it's very worrying lah. Itu kalau kita melihat kepada United States of America. United Kingdom juga, dia katakan Ketua Pengarah The Economist menulis bahawa ada kemungkinan orang akan beralih kepada Labour kerana terlalu kecewa dengan janji-janji yang diberikan oleh konservatif. United Kingdom ni is interesting to me for the first time. You actually you are going to have a proper election lah. Maksudnya, I mean for the first time, not forever, but dalam satu jangka masa tempoh mungkin 10-15 tahun yang lepas, di mana you actually have a competition between the Labour and the Conservatives. Tapi saya pernah katakan dulu United Kingdom is lost, you know, di peringkat antarabangsa. I don't think they have found a footing, dan saya rasa the decline itu bermula dengan Brexit dan posisi mereka di kacamata dunia itu masih tidak jelas. Jadi apa yang saya nak lihat, tidak kiralah Labour ataupun Conservative yang mungkin akan menang pilihan raya di United Kingdom, whoever wins have to find a way untuk mengembalikan idealisme politik, demokrasi. You see, United Kingdom ni sebenarnya kalau kita Westminster style of democracy ni, kita lebih berpaksikan kepada sistem United Kingdom, bukan Amerika Syarikat. Ya. So bagi saya, kalau kita lihat United Kingdom itu seakan-akan tidak ada leadership. So you can imagine, they used to control half the world dengan idealisme Westminster democratic ataupun demokrasi. Jadi ke mana Westminster demokrasi ini di peringkat antarabangsa? Saya tidak katakan bahawa kita perlu UK sebagai pemimpin kerana banyak negara-negara seperti Malaysia kita sudah mampu untuk mencari tapak atau rentak kita yang tersendiri. Namun begitu, still kalau United Kingdom tidak dapat memainkan peranan yang besar as you know, an influential or historical beacon of democracy, contohnya lebih ramai mungkin masyarakat dunia yang akan hilang kepercayaan terhadap idealisme demokrasi. Dan inilah yang saya katakan tadi, this is the deficit, democratic deficit yang kita lihat di peringkat dunia. Baik, terima kasih Rizal berkongsi untuk outlook bagi tahun 2024. Kita lihat sejauh manakah demokrasi defisit itu akan terjermah dalam semua kotak-kotak undi yang akan dibuka untuk 50 negara yang akan datang. Menarik sebab nampaknya keibangan kita hanya pada US sahaja. UK is not gone case lah, tapi dia macam tu, dia neither here nor there. Yes. Rusia tak akan berubah, Putin mungkin akan meneruskan untuk terma yang ketiga. Indonesia mungkin sedikit perlu diberikan perhatian manakala negara jiran, tapi itu sikit sebanyak perbincangan berkenaan dengan bagaimana kita melihat tahun 2024 sebagai tahun yang mencatatkan rekod pilihan raya dilaksanakan di banyak negara dalam satu tempoh yang sama. Itu sahaja untuk kupasan di waktu ini, pasti lebih banyak kupasan pada masa-masa akan datang, tapi itu sahaja untuk waktu ini. Saya Irfan Farouk, salam hormat.